Kerajaan telah pun melaksanakan projek PPA 1M di mana setakat ini sebanyak 35,752 unit telah siap dibina atau dalam pelaksanaan. Kerajaan telah menetapkan sasaran 200,000 unit rumah PPA 1M akan dibina oleh kerajaan. Dalam masa beberapa tahun lagi, kesemua 200,000 unit insya-Allah akan dapat disiapkan. Kerajaan menyediakan subsidi yang agak besar tertakluk kepada kawasan ataupun projek tertentu. Bagi unit rumah yang seluas 850 kaki persegi, harga jualannya adalah sebanyak RM90,000. Tetapi harga pasarannya masa kini adalah dalam lingkungan RM250,000 seunit. Rumah yang dijual ini sudah pun merupakan rumah yang boleh dijadikan sebagai aset yang sungguh bernilai kepada mereka yang bernasib baik untuk membeli rumah seperti ini. Kerajaan pimpinan saya sentiasa meletakkan kepentingan rakyat yang kita dahulukan. Apa yang telah dilakukan oleh kerajaan, kita telah pun membuktikannya. Perubahan yang besar telah berlaku pada negara kita. Lihat sajalah keadaan di wilayah persekutuan hari ini. Kalau kita lihat dari segi projek untuk rakyat, pengangkutan awam untuk rakyat, kemudahan-kemudahan kediaman untuk rakyat telah memperlihatkan banyak perubahan kepada kawasan wilayah persekutuan ini.